Hi guys, I'm Kamal from Gokus. So today saya akan menerangkan kepada anda beberapa jenis exercise yang boleh anda lakukan di rumah, iaitu bodyweight exercise. Saya memilih exercise ini kerana exercise ini agak amat mudah untuk dilakukan di rumah kerana ia tidak menggunakan apa-apa jenis alatan ataupun mesin. Dua exercise anda boleh lakukan di rumah. Yang pertama, squat. Dan yang kedua, lari. Saya akan menunjukkan cara-cara buat exercise ini selepas ini. Anda boleh melakukan exercise ini sebanyak 10 kali dan 3 set. Walaupun dalam situasi COVID-19 ini, PKPP, anda tiada alasan untuk tidak melakukan exercise di rumah. Apa-apa pun, stay at home, stay safe and stay healthy. Gokus.